Ini persoalan yang ditanya oleh Allah SWT. Maksud umum dari ayat tersebut ialah alangkah jahat jahilnya orang yang melarang hamba Allah yang kuat beribadah dan bersembahyang untuk mengabdikan dirinya kepada Allah SWT. Perbuatan seperti ini amat tidak wajar dan ditolak oleh orang yang berfikiran waras. Mana orang yang buat ni orang tak tahu, yang jahil, yang tidak tahu dan malah tak mahu mengambil tahu tentang apa itu Islam. Jadi orang yang macam ni memang mereka sasar, anti Islam, mereka benci pada agama Islam. Kata orang nak Islam nak semayang pun mereka tak bagi. Orang Islam nak menutup aurat mereka tak bagi. Orang Islam nak mengamalkan agama mereka tak bagi. Orang Islam nak mengamalkan, orang-orang Muslim nak mengamalkan agama Islam, mereka tak bagi. Mereka kata ini negara sekular, ini negara yang tak mengamalkan agama dalam kehidupan. Sebenarnya mereka ni tak faham maksud sekular. Sebab saya kita ada baca satu artikel menyatakan sekular ini sebenarnya bukanlah memisahkan agama dari kehidupan, tetapi sekular ini mengasingkan pengaruh agamawan kolot dari kehidupan masyarakat. Itu maksud dia. Maksud sekular yang sebenar itu ada ditulis oleh dalam satu artikel. Sejauh mana kita boleh bersetuju, ini kita akan bincanglah dalam kesempatan yang lain, insya-Allah. Diriwayatkan bahawa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu karamallahu melihat satu kumpulan orang ramai sedang bersembahyang sebelum solat Id, ini solat hari raya dalam sebuah masjid. Lalu Ali berkata, aku tak pernah melihat Nabi SAW melakukan sedemikian rupa. Dikatakan kepadanya, mengapa kamu tidak melarang mereka bersembahyang? Beliau menjawab, aku bimbang akan tergolong dalam firman Allah SWT. Mafhumnya, apa pendapatmu tentang orang yang melarang yang hamba Allah mengerjakan solat? Surah Alaq ayat 9-10. Maka Ali tidak menyatakan secara terang-terangan tentang tegahan sembahyang tersebut. Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala telah meniru contoh adab yang sopan dari Sayyidina Ali ketika menjawab pertanyaan Abu Yusuf, adakah boleh seorang yang bangun dari rukuk dalam sembahyang membaca Allah maghfirli? Imam Abu Hanifah lantas menjawab, ia hanya perlu menyebut Rabbana lakal hamd, kemudian dia sujud. Beliau tidak pun menyebut secara terang-terangan tentang larangan berdoa ketika bangun dari rukuk. Inilah satu riwayat yang kita kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan. Tengok betapa beratnya pandangan Allah SWT terhadap orang yang melarang manusia Muslim, orang-orang Islam, orang muslimat dari mengerjakan solat. Kemudian yang kedua, firman Allah SWT, mafhumnya, bagaimana pendapatmu tentang bagi orang yang dilarang, iaitu Rasulullah SAW itu berada di atas kebenaran, atau dia menyuruh yakni orang bertakwa kepada Allah, yakni kepada Allah SWT. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa. Surah Azim ayat 11. Cuba nyatakan padaku juga yakni pendapatmu tentang keadaan si Tauhid yang melarang hamba Allah bersembahyang. Apakah ia berada di jalan yang benar seandainya dia melarang orang dan mengabdikan diri pada Allah? Apakah dia benar menyuruh orang supaya bertakwa pada wahal dia menyuruh orang menyembah berhala sebagaimana yang dia yakin? Ayat 11 ini juga menempelak Allah SWT dalam ayat 11 ini juga menempelak Abu Jahal kan apa pendapat Muhammad jika orang yang dilarang ini berada atas jalan benar, orang yang dilarang sembahyang ni berada atas jalan kebenaran, orang yang dilarang sembahyang ni mengajak manusia ke arah takwa pada Allah SWT. Apa pendapat kamu? Patut ke orang yang melarang orang yang sembahyang, yang mana orang yang sembahyang ni orang yang berada di atas kebenaran dan mengajak manusia kembali pada Allah SWT? Apa pendapat kamu? Nampak? Mengajak kita berfikir. Baik. Sebagian besar ulama' berpendapat bahawa ayat ini ditujukan juga kepada Rasulullah SAW demi untuk menjadikan makna ayat sebelumnya selaras. Dikatakan juga bahawa ayat ini hanya untuk orang kafir saja yang bermaksud, apakah pandangan kamu wahai si kafir jika sekiranya solat hamba yang dilarang itu sebagai hidayah, manakala seruannya kepada agama adalah takwa, adakah kamu masih melarangnya? Itu dia tuan-tuan. Jadi ada juga ulama tafsir yang melihat ayat 11-12 ini sebenarnya dituju kepada Abu Jahal.
kepada Rasulullah SAW sebenarnya. Dan ada juga yang berpendapat ayat ini diturunkan sebagai menyambung ayat 9 hingga 10 tadi. Kan? Apa pendapat kamu? Orang Abu Jahal ni melarang Nabi SAW yang berada di atas jalan kebenaran dan mengajak orang lain kembali bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksudkan dengan takwa adalah ikhlas, keyakinan dan kepercayaan serta amal soleh yang menjauhkan seorang dari api neraka. Dapat digambarkan perkara ini melalui senario berikut. Seorang zalim dan seorang lagi dizalimi. Kedua-duanya hadir di hadapan hakim. Salah seorang daripadanya mendakwa dan seorang lagi didakwa. Bila hakim bercakap pada salah seorang dari keduanya, bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang? Dan pada seorang lagi ia berkata, bagaimana pendapatmu jika yang dilarang itu berada di atas kebenaran? Nampak? Jadi sebenarnya kata sebagian lagi ulama tafsir, ayat 9, 10 dan 11 ini Allah SWT turunkan di mana keadaan Allah itu seolah-olah sebagai seorang hakim. Nabi orang yang didakwa. Abu Jahal orang yang mendakwa. Abu Jahal mendakwa Nabi, perbuatan Nabi tidak betul, dan Nabi mempertahankan diri dia. Maka Allah Ta'ala tanya pada Abu Jahal, agak-agak apa pendapat kamu Allah SWT tanya pada Nabi SAW, apa pendapat kamu tentang perbuatan Abu Jahal ni, patut tak? Allah Ta'ala tanya pula pada Abu Jahal, apa pendapat kamu tentang perbuatan Nabi ni, patut ke kamu melarang Nabi ni semayang? Nampak, sedangkan perbuatannya betul. Seumpamanya macam itulah. Wallahu a'lam. Kemudian yang ketiga, firman Allah SWT, mafhumnya bagaimana pendapatmu jika orang yang melarang itu mendustakan dan berpaling. Orang ayat in kadzdzaba wa tawalla. Ayat 13, mafhumnya nyatakan kepada wahai Muhammad persepsi kamu tentang telatah si kafir Abu Jahal. Dia mendustakan bukti-bukti kekayaan Allah SWT yang nyata, juga bukti kekuasaan Allah SWT sesuai dengan apa yang datang dari Rasulnya SAW. Dia akan beriman dengan ajaranmu. Jawapan berkaitan keputusan tersebut sebagaimana diterangkan adalah seperti berikut. Adakah si kafir tersebut tidak mengetahui dan menggunakan akalnya bahawa Allah SWT amat mengetahui segala keburukan yang dilakukannya, dan pastinya Allah akan membalas dan membuat perhitungan terhadap segala jenayah dan kejahatannya. Ini dia tuan-tuan. Ra'aita in kana 'ala huda. Ra'aita in kadzdzaba wa tawalla. Allah tanya pada Nabi, apa pendapat kamu tentang sekiranya dia ni berpaling, mendustakan kamu wahai Muhammad dan berpaling daripada nampak. Allah tanya Nabi tentang perbuatan Abu Jahal ni. Sebab perbuatan Abu Jahal ni perbuatan orang yang sia-sia, kan? Perbuatan orang yang tidak mahu kepada petunjuk dari Allah SWT. Sudahlah begitu, mulanya dia mendustakan kamu wahai Muhammad. Dia kata kamu bukan seorang Nabi SAW. Dia kata kamu tukang sihir. Dia kata kamu ni pendusta. Dia kata kamu ni pembohong. Sedangkan dia tu yang membohong, dan dia berpaling daripada Muhammad. Apa pendapat kamu? Itu saja, mudah je. Ayat yang ke-13 ni kita pun faham. Apa pendapat kamu wahai Muhammad? Sekiranya Abu Jahal ni mendustakan kamu dan berpaling, pendapat kamu? Adakah kamu rasa lemah dengan keadaan, dengan tindakan Abu Jahal tu, ataupun kamu rasa lebih bersemangat, lebih bermotivasi, kan? Apabila melihat ada manusia yang mendustakan kamu, yang berpaling pada kamu, apakah kamu rasa dunia ni sudah tidak adil pada kamu? Itu maksud dia. Baik, wallahu a'lam. Huraian di atas sejajar dengan pandangan ramai dari kalangan ulama yang berpendapat bahawa ungkapan dalam ayat Ar-Ra'aita di 3 tempat adalah ditujukan kepada Rasulullah SAW. Namun sekiranya ungkapan ayat itu difahamkan sebagai tujukan kepada si kafir, maka ia tersirat dalam ayat ketiga yang bermaksud sekiranya Muhammad adalah seorang pendusta atau menyimpang dari yang kebenaran, tidakkah Allah yang maha melihat dan dialah yang akan menegar Muhammad, maka dia sama sekali tidak berhajat kepada larangan dan tegahan dari kamu orang-orang, yakni orang-orang kafir. Nampak? Jelas. Jadi Nabi Muhammad SAW sebagai seorang Nabi, sebagai seorang Rasul, hanya taat kepada perintah Allah. Sepatutnya ayat Allah menyatakan Nabi ini secara tersiratnya Nabi tidak akan mengambil kisah, tidak mengambil hirau, tindakan orang kafir. Nabi SAW akan jalan terus. Sebab itulah Nabi apabila ditanya oleh bapa saudaranya Abu Talib, kita baca kisah
sangat masyhur. Ya, Abu Talib menyatakan kepada Nabi SAW, wahai wahai anak saudaraku Muhammad, kata orang-orang pemimpin Quraisy memberi satu tawaran, kepada Muhammad, kalau kamu sedia menjadi raja, kalau kamu sedia menerima segala kebesaran, kalau kamu sedia menerima seorang wanita sebagai permaisuri, mahukah kamu mengendurkan kerja-kerja kamu mengajak manusia kepada agama Islam yang kamu bawa ni, yang kamu dakwa benar dari Tuhan ni. Jadi Nabi SAW jawab kepada pak saya Abu Talib, hai pak saudara, kalaulah sekalipun mereka meletakkan matahari di tangan kananku dan bulan di tangan kiriku, aku tetap akan teruskan perjuangan ini, aku tak akan berganjak seinci pun. Itulah kata Nabi SAW. Jadi inilah apa yang kita lihat dari Ar-Ra'aita'in kadzdzaba wa tawalla. Baik. Para ulama berkata bahawa ayat ini walaupun diturunkan terhadap Abu Jahal, namun begitu ia juga mengenai sesiapa saja yang melarang atau menegah seseorang yang mentaati Allah SWT, maka orang yang melarang itu adalah termasuk dalam kelompok Abu Jahal, terutama di segi janji buruk yang menunggu mereka. Itulah berdasarkan kepada apa yang dinyatakan oleh Syekh Muhammad Ali As-Sabuni rahimahullah ta'ala, hafizahullah ta'ala, bahawa ayat ini sebenarnya dituju secara umum pada sesiapa saja yang mengikut cara-cara Abu Jahal, dan nantinya mereka ini akan menerima apa yang akan diterima oleh Abu Jahal. Maknanya kalau mereka Abu Jahal tu Allah Ta'ala campak masuk neraka, mereka pun nanti akan dicampak masuk neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah, kerana tindakan mereka itu sama dengan tindakan Abu Jahal, maka akibat yang akan diterima oleh Abu Jahal juga akan diterima oleh mereka. Begitulah. Jadi itu dia, sampai kita membincangkan ayat yang ke-9 hingga 13 surah Al-Alaq. InsyaAllah pada bulan kita akan datang kita akan sambung dengan kupasan tafsir ayat 14 hinggalah ke ayat 19 surah Al-Alaq. InsyaAllah izin Allah SWT kita akan bertemu pada bulan yang akan datang. Jadi yang baik itu dari Allah SWT, mudah-mudahan semua ilmu yang sempat dikongsi ini ada manfaatnya. Kita jadikanlah dalam kehidupan kita sebagai seorang muslimin bersama isteri, suami, anak-anak kita dan keluarga kita, untuk kita bawa dalam kehidupan di dunia ini bahagia di dunia, hasanah di dunia wa hasanah fil akhirah, juga hasan yang berkehidupan yang baik di dalam alam akhirat yang kekal abadi. Dan kalau ada apa-apa yang disampaikan dalam kuliah ini yang mungkin terkasar bahasa dan bicara semua kata semua makhluk Allah SWT dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan sekalian, wallahu a'lam bishawab. Qul la taqasim wa lakum. Dan akhir pula kita petang ini dengan tasbih al-Quran dan surah A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin maulana Muhammadin wa sallam. Allahumma arhamna man hadza wa tafaqqa ba'di tafaqqa as-sama. Allahumma ya al-kafin wa ri'adana wa nasaka min syururihim. Allahumma badil syamlahum wa farik jam'ahum wa shattit kalimat wa zazil muslimin kilabi ya qahhar ya jabbar ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya muzil kitab wa yabjur as-sahaba azman hasab ihzimu wa sunna alaihim fa nasassara min rabbana zina ima wasna fa ma yaqmu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban rabbana alayka tawakkalna wa ilayka al-mulku wa sirru wa natubu inna dawa nafsana wal mana wa liqa'ana wa amana fi hadha al-yawm al-barak syarri muhabba barik sami alim tu ya wa tub alaina ya maulana in tatabam wa fiha sukuna fiha sama'ul wa alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa taqabbal billahi wa tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi